Takkanlah aku nak kena jual barang-barang ni. Ni je peninggalan ibu ayah yang aku ada. Hai, sayang. Kak Aisyah. Solah. Solah ada kelas kan? Pergilah tak apa. Akak tunggu Amin je. Sekejap. Abang Ash cakap hari itu, kalau Kak Aisyah nak pergi kerja tempat lain, Kak Aisyah pergi je kat sini. Sanjay Cafe? Haa. Abang Ash kata Kak Aisyah dah tak selamat kerja kat sini. Bahaya. Nanti senang something tak kucing tu nak datang cari akak. Kata dia, akak dah macam life bait tau. Atau bahasa Melayunya, umpan jerung angau. Ha. Bahaya tau. Okeylah Kak, saya dah nak kena gerak. Tapi apa pun saya rasa akak better pergi kerja tempat lain, Kak. Kerja tempat yang lebih selamat. Yang penting, lebih tenang. Yang penting tak ada ni, makcik buaya yang makcik Munira tu. Okey? Alright Kak, take care. Bye-bye. Bye. Ke ni ya? Nak kau siapa? Darren. Apa? Ha? Masuklah, awak nak cari kerja. Iyalah, awak buat apa dekat sini? Kam. Saya? Ya. Sini. Duduk sini. Ya. IC? Ha? IC. Buat apa? Awak nak kerja sini kan, IC? Oh, ya. Ni dalam ni ada borang. Isi semua maklumat awak dalam ni. Jangan tipu. Apa nak tipu? Bukannya aku ni putri kayangan ke apa? Itu dia kan? Confirm dia owner. Malunya aku. Duduklah digi macam tunggu tu kenapa? Duduk. So, betul nak kerja sini? Jadi kawan ambil saya kerja sini? Bila saya boleh jumpa dah? Semua nak pakai deposit. Nantilah saya cari lagi. Right. Macam ni. Kalau awak kerja sini, sementara awak nak tunggu bilik sewa, awak boleh guna bilik belakang. Maksud Encik Ashrafi? Jangan bagi saya, Encik. Kenapa tak boleh panggil Ashrafi? Itu nama betul kan? Bukan nama tipu-tipu. Ya. Saya lagi suka non-formal. Lagi relax. Panggil saya Ash. Ah, okey. Bila saya boleh mula? How about now? Boleh? Boleh. Baik. Abang An. Abang An. Ha. Betul ke Mina tadi tu kerja sini? Betul lah. Tak isi borang dah pun. Cantik kan? Okey. Cukup cantik je pun. Bukan nak pun. Nah, itulah kau. Siapa suruh panggil awal? Kan? Dah melepas. So, kita nak panggil dia apa? Dia dah ada degree. Maksudnya dah pangkat kakak lah tu. Kita panggil kakak lah. Tapi muka muda lagi. Tapi confirm. Bos mesti suruh kita jaga kiri-kiri. Yelah, dia duduk sini kot. Eh, Rudy. Kau tak payah mimpi lah. Kau tu dah kahwin. Tapi kau jangan risau. Abang Izhan ada. Bagaimana?
Aish. So, ya. Ini bilik staff. Awak boleh duduk sini sementara awak nak tunggu rumah sewa. Cantik. Bilik ni ada kunci tak? Ada. Siang ada kunci, malam. Ini kunci. Kalau hilang, awak bertanggungjawab. Terima kasih. Ini kalau awak rasa dah boleh start hari ini, ini form dekat depan. Judge Rafi, sekali lagi saya nak cakap terima kasih. Hanya Tuan je boleh balas budi baik Encik. Dah, jom. Guys. So, today kita ada newcomer. Aisyah, Izhan, Izma, Rudy, Julia. So kalau tak tahu apa, boleh refer kat orang semua. Kita kerja dah macam family dah. Hai Kak Aisyah, nama saya Izma. Boleh panggil Iz dia. Iz ke Ju? Ini Rudy, saya Izhan. Tapi bos, Kak Aisyah tu macam kampung lah bos. Kita kasi urban sikit lah bos. Kak Aish. Okey tak? Setuju. Kenapa dia? Tak adalah bos. Macam Rudy. Nama Rudy yang sebenar, Kardiman. Kita urban sikitlah dekat Cafe Sanctuary ni. Asal kau ingat semua macam Kardiman ni? Main tukar nama? Tak apa. Saya suka. Aish pun sedap cakap nama tu. Kak Aish faham kan? Tapi kadang ni selalu busy tau. Kak Aish faham sangat sebab Kak Aish tengok makanan pun laju je habis. Ramai juga pujuh dia nak berbual ni kita sedap. Kalau Kak tahu selain pada kopi kat sini, berbual ni tu pun signature kat sini juga. Oh iya ke? Kau nak buat? Takdelah. Kak Wati yang buat. Kak Wati siapa? Takpe, nanti Kak Aish akan kenal juga Kak Wati tu siapa. Kat sini ada Western tau. Tu tukang masak. Rudy Cardiman. Rudy nanti ajar Kak masak Western juga boleh? Boleh Kak, tak masalah. Tapi itulah aku kena minta izin bos. Kenapa pula? Sebab resepi semua dekat sini original daripada bos. Kalau Rudy masak pun, dia tak ada olah-olah sebab bos tak suka kalau orang olah dia punya resepi. Maknanya dia pun pandai masak lah. Gila tak pandai masak Kak Aish. Kalau tak pandai masak, tak adalah dia buka kafe ni. Betul. Satu lagi. Kalau Kak Aish nak rapat dengan Rudy ni boleh. Tapi jangan manja-manja. Nanti Juwita kat luar sana tu jadi tonteja. Sebab Rudy dengan Juwita tu husband and wife. Kalau macam Izma dengan Izhan pula, adik-beradik. Comel ni kafe ni. Ada suami isteri, ada adik-beradik. Kat sini semua orang ada partner. Cuma Kak Aish je single. Sama juga macam bos. Padat tu. Bos Abang Aish. Kak Aish, Kak Aish. Ash, Aish. Ash, Aish. Ash, Aish. Tiba lah kau ni, Rudy. Rudy, tapi macam best juga kan? Ash dan Aish. Janganlah macam tu. Segalah Cik Ashrafi. Kenapa Cik Ashrafi berasa macam tu? Pergi rehat. Makan. Kalau saya rehat, lepas tu saya solat maghrib sekali boleh? Ya. Boleh? Sure. Take your time. Right? Saya faham yang kerja first time kat sini memang penat sikit. Tak apa. Saya dah biasa dah kerja-kerja macam ni. Kalau Cik Ashrafi suruh saya berhenti sampai ke pagi pun saya boleh buat. Saya tak suruh pun awak kerja sampai pagi. Kan lagi buatnya apa jadi kat awak ni? Saya pula nak kena beli pil kuda untuk awak. Pil kuda tu. Kak Aish nak pergi mana? Bukankah Kak Aish tinggal dekat sini? Tak. Dia ada dua je sebab. Satu, Kak Aish ada hal. Dua, Kak Aish takut. Kalau Kak Aish takut, boleh duduk dengan Ju? Tak boleh. Awak tu dah kahwin. Kak Aish tinggal dengan Is? Dah. Dua tak boleh. Ju ada suami kan?
Baru kenal kan? Iis pula. Ada abang ni. Orang tua ni. Bos, bos takkan tak percaya saya, bos. Saya punya soul ni sangatlah suci, bos. Tapi kalau macam bos tu, boleh ke percaya? Oops. Sorry, bos. Terjujur. Okey, okey. Semua dah relax, okey? Kak Aish boleh jaga diri sendiri, kau semua boleh balik. Lagi balik. Okey, balik. Hai. Tony. Okey. Hai. Hai. Cuma esok. Jomlah. Hai, Kak Aish. Hai. Dah ada grab nak ambil barang. Allah, aku lupa. Dah, jom. Eh, kejap. Nak pergi mana? Ambil barang awaklah. Tak nak mandi. Tak nak tukar dalam ni. Ya, Cik Aish. Saya suka nama Aish. Kak Aisyah. Kak Aisyah pergi mana seharian ni? Cik Munira dah mengamuk kat dalam tu. Kak Aisyah sebenarnya tak bagi tahu. Kak Aisyah dah berhenti. Berhenti? Ingatkan dah kena colik ke? Cik Munira, apa cakap macam tu? Kau diamlah. Kau patut masuk awal kan tadi? Kau dah lupa eh? Hilang ingatan. Aku baru bagi kau tidur kat sini. Kau dah besar kepala ya? Cik Munira, saya... Eh, kau ingat kedai ni mak bapak kau yang punya ke? Sedar diri. Cik Munira nak marah saya, marahlah. Tapi tolong jangan babitkan ibu ayah saya, boleh? Eh, suka hati akulah aku nak cakap apa pun. Kau tu dah salah, tak payah nak tunjuk baik sangatlah. Okey, baiklah Cik Munira tak nak saya kerja sini lagi kan? Saya berhenti. Saya datang sini pun nak ambil barang-barang saya. Jangan haraplah. Bayar dulu duit sewa dengan duit ganti rugi kau tak masuk kerja. Lepas tu baru kau boleh ambil barang-barang kau. Okey, berapa tu? RM500. Hey, kau mengaku je lah kau dengan bapak kau yang kunci rumah abang aku tu kan? Kak Jiha, apa kata daripada Kak Jiha sibuk sangat nak jaga harta Syah tu, Kak Jiha jaga lagi Kak Jiha tu. Bukan apa. So, dengar kan, dia nak kahwin dengan Cik Mela, janda kampung seberang. Kau diam! Kau dah berjudi? Ha? Kau dah petang anakku? Lepas tu, kau nak belah macam tu je? Ha? Kau jangan cuba nak bohong aku, eh? Aku tahu mana kau tinggal. Dan aku kenal siapa bini kau. Dirimu hadir bagaikan mentari. Kau pergi dan kembali. Tak pernah kau kekal setia bersamaku. Ku tahu kau bukan milikku. Biar aku pergi untuk sekali saja. Kali ini berikan ku waktu untuk menerima. Biar ku tahu rasa sakit ini.